Semalam kita telah dapat maklum daripada program negara bahawa salah seorang anggota polis yang terlibat dalam kes menembak Aminul Rashid telah di bawah pertuduhan di bawah Seksyen 304 Kanun Kesiasaan. Jadi pihak keluarga makamkan jutaan terima kasih kepada program negara kerana telah mengambil tindakan di atas kejadian yang telah berlaku. Dan pihak keluarga juga mohon semoga penyiasatan ini mesti dilakukan berdasarkan kepada kenyataan polis yang pada awalnya kejadian berlaku bahawa Almarhum Aminul Rashid ini ditembak kerana cuba reverse kereta ke belakang untuk melanggar anggota polis, dan bahawa adanya parang di dalam kereta. Jadi di sini kami ingin tahu tentang proses penyiasatan yang dilakukan, bagaimana kes ini berlaku, kerana kami sekeluarga tidak tahu tentang penyiasatan yang telah dibuat dan apa yang sebenarnya berlaku kejadian tersebut. Adakah disebabkan kerana dia reverse kereta dan ada parang dalam tu, maka arwah ini ditembak? Jadi kita keluarga tertanya-tanya dan kita tidak tahu apa butir-butir siasatan yang telah dijalankan. Jadi saya ulang sekali lagi, pihak ibu Aminul Rashid ini mohon supaya namanya dapat dibersihkan daripada apa yang digelar penyamun, apa yang dikelarkan jenayah yang telah dilakukan. Jadi itu tujuan pertamanya, supaya pihak berkuasa maupun daripada Kementerian Dalam Negeri memohon maaf kepada ibu ini tersebut, supaya nama anak arwah ini yang digelar penyamun ini dapat dibersihkan. Begitu juga dengan nama keluarga dan begitu juga nama di sekolah, tempat arwah ini bersekolah, kerana pihak sekolah pun terbabit juga apabila salah seorang murid ini ditembak dan digelar penyamun. Jadi apabila caj telah diberikan kepada anggota polis ini, maka pihak keluarga mohonlah sama ada daripada Kementerian Dalam Negeri ataupun mau IGP itu sendiri memohon maaf kepada keluarga, terutamanya kepada ibu Aminul Rashid.